Sebagai nasihat mengambil kira keadaan semasa, saya ingin menegaskan agar orang-orang awam yang terlibat dengan perhimpunan, ya, dengan perhimpunan awam, iaitu perhimpunan awam yang disebutkan perhimpunan yang melibatkan golongan lebih daripada 250 orang, untuk memberi kerjasama dan mematuhi nasihat yang telah diberikan oleh KKM demi memastikan tiada penularan jangkitan COVID-19 dalam masyarakat umum. KKM juga telah memaklumkan mengenai kejadian jangkitan COVID-19 yang melibatkan perhimpunan ini, iaitu perhimpunan awam, kepada International Health Regulation Focal Point. Negara-negara yang mempunyai peserta menghadiri majlis ini. Dan saya rasa tuan-tuan dan puan-puan sekalian faham apa yang kita masukkan perhimpunan awam baru-baru ini. Orang awam juga diminta tidak menyebarkan maklumat tidak sahih berkaitan dengan jangkitan COVID-19. Pihak KKM akan sentiasa memaklumkan situasi COVID-19 dari semasa ke semasa. Terima kasih.